Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM menjangkakan peningkatan jumlah trafik di tiga lebuh raya utama iaitu PLUS, KL Karak dan LPT 1 sehingga 2.3 juta kenderaan sehari sempena Aidilfitri. Sebuah itu, LLM telah arah syarikat konsesi ambil langkah meminimumkan kesan trafik termasuklah menghentikan kerja-kerja pembinaan dan penyelenggaraan yang melibatkan penutupan lorong lebuh raya. KKM nasihatkan orang ramai menghadkan aktiviti luar semasa cuaca panas dan jerebu. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa memaklumkan kementerian akan sentiasa memantau kualiti udara dan cuaca panas seluruh negara bagi memastikan kesihatan rakyat terjamin. Pakar ekonomi Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali berpandangan daya saing negara dalam menarik pelaburan asing semakin luntur kesan struktur geopolitik antara Amerika Syarikat dan China.